sinh con trai từ tiết bàn tay. Ông bạn gia đình một cơn trả đắng. Cậu là đi ai tôi mừng ở gia đình đã ra rừng mình ngủ. Ta đang ngủ Mesti ramai antara korang kat luar sana yang dah berhabis banyak duit, banyak tenaga dan banyak masa dalam rutin penjagaan kulit korang. Dah beli produk tu, produk ni, ikut step tu, ikut step ni, tapi akhirnya tak nampak result yang korang inginkan. Hari ni kita nak bercakap tentang 10 kesilapan besar yang diamalkan dalam rutin penjagaan muka. So kalau korang berminat nak tahu 10 kesilapan ni, teruskan menonton, okay? Kesilapan pertama ialah mencuci muka dengan kasar. Okay, ramai orang kat luar sana yang tak titik beratkan tentang pencucian muka dan fikirkan yang produk-produk skincare tu lebih penting. Tapi dengan menggunakan produk yang salah dan cara yang salah, sangat mudah untuk kulit kita hilang kelembapan ketika dalam proses mencuci muka. Pastikan korang guna pencuci muka yang tak terlalu mengeringkan muka korang dan masih kekalkan kelembapan yang dah sedia ada pada muka korang. Ini semua masih bergantung pada bahan-bahan dalam pencuci muka tu dan jenis kulit korang sendiri. Bila mencuci muka, sangat penting untuk korang tak tonyoh muka korang dengan sangat kasar. Gunakan bahagian hujung jari korang saja dan perlahan-lahan sapukan pencuci muka pada muka korang. Bila dah selesai mencuci, ambil tawel khas untuk muka. Jangan lap muka korang macam ni sampai sekering-keringnya, tapi lipatkan tuala muka tu dan pat perlahan-lahan muka tu untuk buang air yang berlebihan saja. Yang masih lembab-lembab basah-basah kat atas muka tu, kita biarkan kat muka. Sebab tu selalu kita nampak iklan kat TV kan, nampak orang tu lap muka macam ni macam ni. Bila tengok tu rasa macam oh gedik sangat lap muka pun macam tu. Tapi sebenarnya itulah cara yang baik untuk mengeringkan muka. Saya dah pernah buat video yang lebih detail tentang pencucian muka. Kalau nak tahu dengan lebih lanjut, saya akan letakkan link dalam description. Kesilapan kedua ialah tak membuat patch test ketika korang membeli moisturizer. Bila korang beli moisturizer baru, sangat penting untuk korang test sikit moisturizer itu pada kulit korang, macam kat bawah telinga ataupun di leher ataupun kat tangan korang, untuk pastikan yang moisturizer ni sesuai dengan kulit korang. Ada moisturizer yang terlalu berminyak ataupun terlalu berat dan ada yang terlalu mengeringkan untuk muka korang. Terutama untuk korang yang punya kulit sensitif, sangat-sangat penting untuk korang buat patch test dulu sebelum apply terus kat muka, untuk pastikan yang moisturizer baru korang tu sesuai dengan kulit muka korang. Macam mana bila korang beli kosmetik, korang try dulu kat tangan, macam tu jugalah bila korang beli moisturizer, korang kena cuba dulu dekat bahagian kulit korang yang lain. Kesilapan ketiga ialah menggunakan jenis moisturizer yang salah. Moisturizer ialah salah satu produk yang paling penting, kalau bukan yang paling penting dalam rutin penjagaan muka. So sangat penting untuk korang gunakan moisturizer yang betul-betul sesuai dengan kulit muka korang. Bergantung pada jenis kulit, masalah kulit dan bahan-bahan yang ada dalam moisturizer itu sendiri. Contohnya kalau korang punya kulit berminyak, korang lebih disarankan untuk pakai moisturizer berbentuk gel yang boleh membantu mengawal pengeluaran minyak pada muka korang tapi tak buatkan kulit muka korang lagi berminyak. Keadaan kulit setiap orang tu berbeza-beza. Jadi cari satu moisturizer yang betul-betul sesuai dengan kulit muka korang sendiri. Jangan main ikut dia orang kata moisturizer ni best, korang terus beli. Orang kata moisturizer tu best, korang terus beli. Saya pun dah buat video tentang cara-cara pilih moisturizer. So kalau korang nak tengok, sila rujuk video dalam description, okay? Kesilapan keempat, menggantikan penggunaan moisturizer dengan minyak muka. Korang mesti tahu yang facial oil memainkan peranan yang sangat penting untuk berikan kelembapan pada muka kita. Bila korang amalkan penggunaan face oil yang bagus, korang akan dapati kulit korang akan sentiasa berada dalam keadaan yang lebat dan cantik. Tapi facial oil ni tak boleh menggantikan moisturizer, okay? Kebanyakan moisturizer mengandungi humectant yang berfungsi untuk menarik molekul air kepada kulit muka kita. Tapi kebanyakan facial oil tak mengandungi humectant dan secara amnya cuma melembabkan muka kita di bahagian permukaan. Jadi bila kita dah dapat kelembapan daripada moisturizer, sangat penting untuk kita kuncikan kelembapan tu dengan gunakan facial oil. Dan sebab tu sangat penting untuk korang gunakan facial oil selepas moisturizer dan bukan sebelum. Kesilapan kelima ialah menggunakan pelembab atas permukaan kulit yang kering. Sebab moisturizer akan menyerap lebih baik dalam ketika kulit muka kita berada dalam keadaan lembab. Maksudnya selepas kita mandi, tadi kita cuma lap muka sikit-sikit je kan. So muka kita masih lembab, dalam keadaan tu ialah keadaan yang terbaik untuk apply moisturizer pada muka korang. Dan kat sini jugalah toner dan essence memainkan peranan penting sebelum menggunakan moisturizer. Bukan saja boleh balancekan balik pH pada muka kita, tapi dia juga prep dan sediakan muka kita untuk step yang seterusnya. Keenam ialah mengamalkan turutan yang salah dalam penggunaan produk kecantikan korang. Kita dah banyak kali bercakap tentang turutan yang betul dalam penggunaan produk kecantikan, tapi masih ramai kalau sana yang asyik tanya. Tanya, eh mas ni nak pakai sebelum toner ke? Eh moisturizer dulu ke? Oil dulu eh? Essence ni kat mana eh? Okay, satu saja rule penting yang korang perlu ingat, iaitu kita perlu apply produk pada muka kita mengikut kepekatan produk tu. Kita apply bermula dari produk yang cair dahulu dan berakhir dengan produk yang paling pekat sekali. Biasanya toner, essence, serum, sheet mask, moisturizer dan facial oil. Bila korang ikut turutan yang betul ni, insyaAllah korang akan dapat rasakan kelembapan berbeza dari setiap lapisan tu dan dapat hasil terbaik daripada bahan-bahan dalam produk-produk ni. Kesilapan ketujuh ialah tak menggunakan sunblock. Sia-sia korang buat
7 step, 10 step, 20 step, 480 step penjagaan kulit muka. Kalau last sekali korang tak pakai sunblock. Cahaya matahari ialah salah satu punca utama kedutan dan jeragat pada muka kita dan juga boleh menyebabkan kanser kulit. Terutama sekali kalau korang ada masalah jerawat dan kulit bermasalah, cahaya matahari tu akan merengsakan lagi kulit korang dan buatkan kulit korang hilang keupayaan untuk kekalkan kelembapan pada muka korang. Jadi tolonglah, lepas korang dah selesai pakai semua skincare kat muka, pakai sunblock pada muka korang, okey? Silapan ke-8 ialah exfoliate muka korang ataupun scrub muka korang secara berlebihan. Walaupun korang punya kulit berminyak, ada ketika dan masanya kulit korang terasa kering dan menggelupas. Kebiasaannya ini ialah disebabkan kulit korang kurang hydration. Dan bila nampak kulit-kulit menggelupas tu, tangan ni sangat gatal nak ambil scrub dan tonyor kat muka sampai semua kulit menggelupas tu hilang. Walaupun apa yang kulit korang sebenarnya perlukan ialah hydration. Bila korang terlebih exfoliate kulit muka korang, dia boleh merosakkan dinding semula jadi pada kulit korang dan menyebabkan keradangan kulit. Jadi jangan over exfoliate muka korang 1 hingga 2 kali seminggu saja, bergantung pada ketahanan kulit korang. Dan fokuskan lebih pada memberikan kelembapan dan hydration pada kulit korang. Dan ini termasuklah minum air yang cukup. Silapan ke-9 ialah berkasar dengan muka korang. Ramai orang yang bila apply toner menggunakan kapas pada muka, diorang tonyor kapas ni sekuat-kuatnya kat muka sebab nak keluarkan daki kotoran bagainya tu. Dan bila apply moisturizer, sekuat-kuatnya sapu pada muka. Sebaiknya cuma sapukan kapas tu perlahan-lahan pada muka. Dan untuk serum dan moisturizer, gunakan bahagian hujung jari dan sapu perlahan-lahan pada muka. Sama juga ketika korang cuci muka, jangan tonyor-tonyor-tonyor macam tu, okay? Sebatkan. Dan kesilapan terakhir ialah membiarkan muka kita kering ketika kita tidur. Secara puratanya, setiap orang tidur dalam masa 5 hingga 7 jam setiap hari dan ramai tidur dalam bilik beraircon. Dan aircon ni walaupun dingin dan nyaman, tapi dia sebenarnya membuatkan kulit kita kering. Jadi sangat penting untuk korang pastikan yang kulit korang cukup kelembapan dalam 7 jam masa tidur korang tu. Dan kat sinilah sleeping mask ataupun sleeping oil sangat membantu, sebab biasanya diorang boleh bagi kelembapan yang cukup lama pada kulit muka kita, tak seperti moisturizer ataupun facial oil biasa. Mesti ramai yang pergi tidur muka cantik, bersih, halus, mulus, tapi bila bangun pagi, Masya Allah, macam boleh goreng telur kat muka dengan rambut melekat-lekat kat pipi bagai. Itu semua disebabkan kulit korang tak cukup lembapan ketika korang tidur. So kalau korang dapati setiap kali korang bangun pagi kulit muka korang terlalu kering ataupun terlalu berminyak, amalkan penggunaan sleeping mask ataupun sleeping oil, okay? Itu saja yang saya nak sampaikan hari ini. Saya harap video hari ini membantu korang kat luar sana untuk membuat pilihan. Kalau korang sukakan video ni, jangan lupa like dan share dengan kawan-kawan korang yang lain. Dan jangan lupa follow dan see first saya di Facebook supaya korang tak terlepas setiap kali saya upload video baru. Dan kalau korang kat YouTube, jangan lupa subscribe dan tekan loceng tu, okay? Tekan loceng supaya korang akan dapat notification setiap kali saya upload. Jumpa lagi dalam video akan datang. Terima kasih semua. Bye.